Muk rakyat sekarang di mana-mana muk ialah muk perubahan. Sebab bagi saya politik ni bukan kita nak berkelahi. Sebab tu saya duka ceritalah. Ya. Bila kita mohon untuk guna dataran tak benar, ni pelik tu sekian. Bro ni ya, peliklah. Kalau tuan-tuan pergi Kemaran, kita ceramah di tengah bandar Maran tu. Tuan-tuan pergi ke Jengkol, pas kita benar dibenarkan ceramah tengah bandar Jengkol tu. Ya. Tengah bandar betul. Pihak polis kata, buat sini tak apa, jalan banyak, tidak ganggu, tak ada perumahan berdekatan, senang. Ya. Di Bero, walaupun kita rasa dia rasa UMNO, rasa dia kuat, tapi kalau kita perhati tindakan-tindakan mutakhir ni, menampakkan pada kita bahawa dia sangat bimbang. Takut tuan-tuan, sebab orang tua tengok, dia yang dihidangkan pada rakyat ialah hiburan, bawa penyanyi, konsert. Kemana sebenarnya pemimpin kita nak bawa rakyat kita ni? Dalam situasi anak luar nikah tiap-tiap hari keluar, dalam situasi penagih dadah ramai, dalam situasi akhlak masyarakat punah, pemimpin buat apa? Apa yang mereka bawa untuk anak-anak muda kita? Hiburan. Bukan salah hiburan, tapi budaya hiburan melampau. Dia tidak membina rakyat. Sebab tu tuan-tuan nak pilih pemimpin ni kena pilih betul. Sebab kita pilih pemimpin ni, di tangan dia ada kekuasaan. Dan dia boleh membuat benda yang kadang-kadang walaupun kita tak setuju. Sebab tu pilihan raya ni peluang terbaik kita untuk pilih pemimpin, nak tahu ke mana sebenarnya negara kita nak dibawa.